lagu tu dia dah release awal tahun, but just the MV lah hari ni. The launch for the MV. So Diva pun tak sabar. Sebab dengan cerita ada Diva EA je ke? Menyebut buat apa kat situ? Tak boleh. Kena tengok. Kena nanti tengok sampai habis. Yeah. You all are the big job petang ni. Phoenix tengah make up. Kalau kau berangan nak ambil Phoenix seperti nombor tertera, so tak siap lagi. Dia tengah vaskan ekor mata tu. Hari ni semua putih ya. Tutup. So Diva EA siap hire make up artis. Sebab event macam ni kena ada make up artis. Sebab kita lebih confident ya. Wartawan pula ramai. Event pula event-event mahal. Vas ni. So mana tahu lalu TV station ada, segala radio ada, segala wartawan ada. Dah 2023 ya, Diva EA never thought at umur dah dekat 60 ni masih lagi dapat VIP guest itu ini event bus ni, masih lagi orang jemput, masih lagi orang mahukan Diva EA as very relevant ya. Big event ni, aura, content, TikTok apa semua dah ready. So makeup lah. You all see my level. Diva EA awal dah sampai kat tempat event tu, pun nampak gambar post apa macam video besar dia, Diva apa ni, Elisa. Tu dia Diva Elisa. So ada grand launching dalam ni, so Diva EA catwalk lah. Catwalk baru tahu tempat ni kat sini kan. Macam untuk ada orang dalam ni rasa a quiet place. Very grand lah. Dia macam bagi joki. That is Diva EA prestigious life. Kau mampu. Mana entah. Ni kat a quiet place. Kau nampak tu? A quiet place. Anjing. Mana lubang dia? Oh, lubang dia kat sini. So, Diva EA nak masuk dalam ni. Oh, very nice. Hello. For the event, is it here? Very nice place. My first time. It's a karaoke. So, where is the event dalam ni? Oh, tu dia kata ada banyak bilik. Hello. Oh, mamaku. Azri mana? Elisa dah ada dah? Ya, mak dengar cakap kau bagi kat joki bagai kan? Rupanya bertentang je. Sasa hari-hari aku kat sini. Tak, selalu pergi loyat. Lama-lama live. Viral kan? Walaupun semua orang-orang kuat. Walaupun ni
anak-anak ayam aku yang lama tak jumpa. Diva AA kembali. Walaupun. Tempat dia very nice. Nice kan? Wow. Very nice. Very nice. Not because I selalu sini. Loyat. Of course my reader. Selalu nampak makan-makan kat Loyat kan? Tak, makan satu I beli segala barang-barang phone. Itulah dia. Tiba tadi bagi joki kan. Oh, ada kamera. Kau mampu si malabau. Tak, buatnya kat mana? Abis? Kat sini. Wartawan semua sini lah. Ini semua staff kan? Belum lagi kan? Kata wartawan. Okey, maknanya mana sini main bincang terus? Main. Sebab masa tak ada, dah dekat pukul 2 dah rupanya. Tempat cantik. I like the place. I duduk tengok. Nanti later bila kita dah interview. Nak meeting kat mana? Sini je lah. Sini tu lah. Jom. Siapa lagi? Eric. Mana kau punya bos tu? Apa nama? Cina tu? Oh, apa ni? Pasal. Cina tu? Sekejap lagi sampai. Ada, dia tak ada lagi. Si Malabau dengan Nick, dengan Azri, walaupun. Come on, Pearl. Si Malabau. Diva Elisa, watch out. You wait. Tok Wan akan zaskah kau. You all bersama Diva E adalah Diva Elisa. Good luck for the event. Thank you so much. Apa eventnya Elisa? Ramai yang tengok-tengok ni tak tahu apa event. MV launching for my new single bertajuk Faham Tak? Faham Tak? Yes. Kau sekolah tak? Ni lain sikit eh. Faham Tak? Faham Tak. So yang best kenapa Diva ni kena tengok je lah. Kenapa Diva A ada kena mengena dengan video tu kan? Yes. Anyway, I'm honored to be invited. So this is considered my cucu. Dia dah kurus dah. Itu tembam sikit. Oish. Yang penting lagu ni ramai yang tanya Diva. Mm-hmm. Memang tak ada ya lagu ni kat mana-mana lagi. Belum ada. It's a exclusive for the press. For the MV lah. For the MV today first time semua orang akan tengok. For the first time. Ya. Yeah. Mana lepas pada ni baru masuk segala itulah. Segala YouTube apa semua kan. Lagu tu dia dah release awal tahun, but just the MV lah hari ni, the launch for the MV. So Diva pun tak sabar. Yes. Sebab dengan cerita ada Diva E, ya ke? Menyebut buat apa kat situ ni? Tak boleh. Kena tengok. Kena tengok sampai habis. Yeah. Good luck to you. Thank you so much.